Baik. Baik, baik. Jatuh. Tengok sini. Cakap, nak main lagi tak? Tipu balik rumah kau main je. Janji jangan main dah. Kita suruh rehat, tidak masuk ward. Cakap cakap Mami, hai. Ayun tak nak masuk ward. Cakap Hai, tak nak masuk lah. Ayun janji tak nak main dah. Tak nak main dah. Tipu. Okey lah. Ayun nak balik dah. Hai, nak balik dah. Ayun janji tak nak main. Hai, janji tak nak main. Nanti Ayun sihat, Ayun main lah. Kalau tidak, Ayun datang lagi malam ni.